Okay, hai, assalamualaikum guys. Hari ni just a quick and simple makeup video. Hari ni ada macam doa selamat lah, doa kenduri kesyukuran, something like that. So Anis nak makeup macam ni, sweet macam fresh look, just like that. Okay, korang stay tune Jangan lupa subscribe and like, comment and share. Thank you. Okay, tadi Anis dah pakai skincare, my skincare routine macam biasa, toner, moisturizer, and then my sunblock lah. Okay, nak pakai foundation. Just simple and quick je lah. Ni pun makeup macam light, very light. Ramai yang tanya Anis, cakap dengan Anis, diorang tak tahu makeup kan. So actually korang tak practice tau. Cuba dulu, memang mula-mula dia agak worse lah. Tapi lama-lama okey. La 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 la. Foundation ni dia macam light, very light coverage lah. Ni suka sangat. Tapi dia tak buildable kalau macam korang nak pergi event yang very eksklusif macam tu, tak berapa sesuai lah. Macam everyday ke okey lah. Dia pun ada SPF. Foundation ni macam dia untuk macam nampak glowing gitu je. Okay, next I will apply concealer. Concealer Riffaa ni kat bawah mata. Ya Habib, Balqis. Hari ni ada doa selamat untuk my mum. Dia baru balik. Macam kesyukuran lah. Dia baru balik buka. Walaupun dia cream concealer, tapi dia senang nak blend. So and dia tak crack dia, even dia kita letak di bawah mata. Okay, set with the loose powder. Senang je guys makeup ni. Korang try buat dulu. I guna ni, this one. This is my favourite palette actually. Macam-macam look boleh buat. Kod Jaipur ni kod Jaipur. Okay, sama tak? Okay, dah tu. Anis nak guna this one code Autumn. Autumn. Letak dekat eyelid. Guna jari je. Pada semua ni guna jari je. Supaya dia lebih pigmented. Kod yang sama, Jaipur. Very quick. Apa kali kau nak? Okay, pakai eyeliner, pencil eyeliner black. Korang nampak bila kita dah pakai eyeliner kat dalam tu, dia akan nampak lagi fresh macam tu kan.
Then I want to do my eyebrow. Just a simple je eyebrow ni. Tapi I still kena buat eyebrow sebab eyebrow tengok dia macam jarang-jarang dia. I guna cyber color ni in grey brown. Aduh. With my eyebrow. Next, I nak pakai mascara. Where's my mascara? Oh, ada. Okay, kita curlkan dulu eyelash. Kalau korang tak ada color, kena ada color juga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. So, boleh nampak beza dia? You wear any contact lenses. This is my real eyes. Dia memang brown sikit. Yang ni memang macam simple lah. Kita kat rumah je actually kan. Tapi nak apa, nak attend tetamu yang datang, semua mestilah nak nampak sihat, segar. Memang I punya lagu rupanya Rimmel London Sculpting Palette ni I buat dia. I contour my face. So about blending, korang cakap pun still have to blend. I love to wear black, okay? Love sangat. So kalau korang tengok tudung I black all the time, then because I love to wear black tudung, black scarf. Oh benar bagai dikata. Pakai blusher yang ada kat sini je. Benar bagai dikata. Okay, time belagak. Okay, nak pakai last lipstick Maybelline Sensational Liquid. Liquid apa? Truly apa tak? Pelajar ni kadang mereka lupa. Sometimes yang kita dah bantu mereka lupa. So bila things like this happen, so I hope that I can inspire other people.
yang datang belanja, menumbuhkanlah pengakhir segala kalangan. Ni lip tint actually daripada warna merah. Behind girly punya makeup. Tak sikit je sebab dia merah sangat. Guna jari ni. Okay. Nanti kita tangkap gambar lah. Dah siap kan? Bye. Kenapa tak banyak?